Allah buat roh dulu atau tubuh dulu? Roh dulu. Faham? Kemudian dijadikan jasad dalam perut mak kita masa mengandung 4 bulan, 120 hari, lalu tiup roh. Wak mari roh. Roh tu bukan baru buat. Roh berjuta tahun dah. Faham? Sampai masa dia kena pada tempat dia buat. Dalam perut mak kita. Betul tak? Itu yang perempuan mengandung, banyakkan alohang. Baik. 4 bulan, kuat alohang. Roh masuk dalam badan. Tak? Ada yang tak boleh bau sabung. Ada yang tak boleh bau kolgek. Ada tak boleh bau orang goreng. Gitu tak? Mutoh. Tak boleh bau asap mutusikan. Tapi se dia boleh bau pitih apa bau. Baik. Ada mutoh tu. Baik. Ada alohang. Jadi, bila sampai masa, Mikael masukkan dalam perut mak. Nah, hiduplah kita atas nama baby. Ha. Sampai masa, malaikat lain pula mari ambil. Namanya Israel AS. Dia tukang cabut. Mikael tukang letak. Faham? Ha. Jadi, bila dimatikan seseorang, cabut roh. Jasad duduk diam gitu. Masa ni nazak. Faham? Kalau orang Melayu, orang Islam, innalillah. Orang kapi, oh my God, oh my God. Faham lagi? Bodoh lah mau je. Nah. Jadi roh cabut. Roh orang beriman. Roh orang beriman dinaikkan ke langit. Diletakkan dalam syurga. Penuh hadis-hadis. Roh orang beriman. Roh yang tidak naik ke langit, roh orang kapi, laknatullah. Dan roh orang munafik. Munafik ni mana orang yang pura-pura Islam tapi menyebelahi orang kafir. Mereka ni kekal dalam neraka walaupun pakai ketayap, pakai haji, pakai apa pun, pakai janggut, menyebelahi orang kafir dalam melawan orang Islam, munafik namanya, kekal dalam neraka. Neraka lebih bawah daripada neraka orang kafir. Allah kata fidarki asfal minan nar, orang munafik yang masuk belah orang kafir, mereka duduk neraka yang paling bawah sekali. Sama ada dia Tang Sri, Datuk Sri, tak pangkat apa pun, itulah. Nah, roh orang kafir, orang munafik tidak diterima langit. Tak buka. Langit ni bukan kosong. Dia ada sekeping. 7 keping. Kalau dia kata boleh naik kelajuan jet 1,000,000 batu sejam. Kalau ada jet, angkasawan tu mati dulu sebelum sampai langit pertama. Terlalu jauh. Okey? Maka Allah akan sebut dalam Quran, roh orang kafir, roh orang munafik dinaikkan. Tapi la tufattahu lahum abwaabus sama. Tidak dibuka bagi roh orang kafir dan munafik pintu-pintu neraka. Lalu ke mana perginya? 3 hadis yang banyak sebutnya. Hadis pertama, mereka dijatuhkan seperti disambar burung elang ke bumi. Hadis yang kedua, diletak pada lubang-lubang bumi. Hadis ketiga, duduk pada telaga barfu. Faham? Itu semua hadis. Neh? Maksudnya kalau kita pergi kat kubur orang kafir malam-malam, dia kita tengok. Siap. Dia duduk. Neh? Turun. Tak senang duduk. Neh? Kalau Allah buka hijab, dengar. Neh? Bertepik melolong, kena katok dalam kubur. Soalan seterusnya, boleh tak kita berhubung dengan orang rumah kita? Jawabnya, jika Allah izin, boleh saja. Tapi antaranya ada barakah. Nampak? Antara kita ni dengan orang yang sudah mati, nampak? Ada barzakhun. Barzakhun ni sempadan. Walaupun boleh tengok, tapi tidaklah berinteraksi. Sebab tu Nabi kata, siapa yang diziarah kuburnya, Allah kembalikan rohnya, lalu roh itu dapat mengenali orang yang ziarah kubur, dan dia boleh menjawab salam. Faham? Itu sahih. Neh? Tapi bukanlah roh tu mari rumah, cek, tengok barang-barang dia, kereta dia basuh kedok. Bukan tu. Faham? Walaupun mudah bagi Allah boleh buat, tapi nas tak datang cerita, kita dah ayah kabur lah. Neh? Kita kabur hot nas saja. Ni alam baik. Tu yang tengok-tengok kampung orang, bila mati, buah tak gerai ayah. Faham? Habis 7 malam tahlil pun, tak sipang lagi. Bapa dah sipang pergi katil mak eh. Ayuh mu mari malam ni. Ayuh mari zombie kapur pisang. Oh ayuh. Bodoh dia percaya. Faham lagi? Sipang lah katil tu. Ayuh mari apa? Macam orang kapi kot ni. Tak kepercayaan kau pelik-pelik. Eh? Boleh je roh nak mari di rumah. Tapi dah cerita roh itu dinaikkan ke langit.
Faham? Bila kita diziarahi, maka Allah kembalikan roh ke kubur untuk menjawab salam dan dia kenal. Dia dengar kita tak? Kita beri salam, dengar. Dalilnya, dia jawab. Kan kita pergi kubur beri salam kan? Sini apa sini beri salam ke? Good morning pergi kubur. Selamat pagi Malaysia gitu. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Salam sejahtera atas kamu wahai penghuni kubur. Betul tak? Mayat dengar tak? Soalan mudah. Kambing boleh jawab. Mayat tu dengar. Dengar eh. Sebab tu dia boleh jawab. Faham? Dia jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, setelah dia dengar kita. Bila dia mayat jawab, kita dengar tak? Kita dengar tak? Tak dengar. Bermakna mayat lebih kuat pendengaran daripada kita. Betul atau tidak? Nampak? Kita wisalam, dia jawab. Dia wisalam, kita senyap. Kenapa Allah jadikan kita tak dengar? Sebab kalau kita dengar, jadi dua mayat. Dia mayat, kita mayat pula. Dah dengar jawab. Waalaikumsalam. Lama muda mari kubur mak. Faham? Kita abang mati. Dua mayat ada. Orang wisalam kita pula. Kita jawab, dia dengar. Tiga pula mayat. Faham? Dalam hati habis. Takut tak.